Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi ya. Oke, kepada pelajar-pelajar satu Mara dan juga satu Murni. Oke, pada pagi ini cikgu akan teruskan untuk tajuk 9.3 ya, proses utama bumi. Dan tajuk 9.2 9.3 ya. Dan 9.2 bahan bumi. Oke. Jadi mohon semua pelajar rujuk slide yang cikgu tunjuk di screen handphone ataupun komputer Anda. Oke, bahan bumi. Apakah yang dikatakan sebagai bahan bumi ya? Oke, kerak bumi terbentuk daripada pelbagai jenis batuan yang berbeza dari segi warna, struktur, bentuk, tekstur, dan cara pembentukannya. Secara amnya, batuan boleh dikategorikan kepada 3 kumpulan, yaitu batuan igneous, sedimen, dan juga metamorfik. Oke, setiap jenis batuan terbentuk dengan cara yang berlainan dan mengambil masa beribu-ribu tahun. Oke, semua batuan mengandungi bahan yang dikenali sebagai mineral. Oke, dalam gambar itu kamu boleh melihat ya pelbagai jenis batuan. Oke, batuan ini terdapat dalam bumi kita. Oke, batuan igneous, sedimen, dan metamorfik ini sebenarnya pelajar sudah belajar ya di sekolah rendah dahulu. Ya, hanya pengetahuan Anda tentang jenis batu yang ada di muka bumi ini sudah kamu pernah ketahui. Oke, jenis batuan dan cirinya: igneous, sedimen, dan metamorfik. Oke, rasanya kamu pernah melihat ya batuan-batuan yang ada di dalam gambar ya. Oke, di dalam gambar ini ada 3 jenis batuan dan dia punya ciri-ciri. Oke, kita pergi kepada batuan yang pertama, yaitu igneous. Oke, batuan ini terbentuk daripada proses penyejukan dan pembekuan magma atau lava yang mengalir keluar dari lapisan mantel. Oke, seperti yang kita jelaskan sebelum ini. Oke, bagian mantel ini keadaannya adalah sangat panas ya, sangat panas sehingga benda yang berada di sana berada dalam keadaan cair. Oke, apabila magma atau lava yang daripada mantel ini dia dapat keluar daripada kawasan tersebut dan keluar ke atas permukaan bumi, maka dia akan membeku. Dan itulah yang membentuk batuan igneous. Oke, batuan igneous ini mengandungi pelbagai bahan mineral. Ya. Oke, seterusnya batuan jenis sedimen. Oke, batuan ini terbentuk daripada mampatan. Bahan-bahan endapan yang dibawa oleh sungai, glasier, dan juga angin. Oke, terdiri daripada lapisan yang banyak dan yang kadangkala berongga dan mengandungi fosil. Oke, jadi sungai atau glasier ataupun angin ini hanya berfungsi sebagai pengangkut ya, yang mengangkut atau memindahkan bahan-bahan ini dari satu tempat ke suatu tempat. Ya, apabila bahan-bahan ini berkumpul pada suatu tempat, maka dia akan bergabung. Ya, bergabung, kemudian membentuk batuan yang kita kenali sebagai batuan sedimen. Oke, sebab itu kenapa ada fosil di dalam batuan ini, karena semasa aliran sungai mengalir ataupun glasier mengalir ataupun angin tengah bertiup, dia akan menolak ya mungkin bahan-bahan berongga ataupun fosil ini ke satu tempat untuk dikumpulkan. Oke, kemudian ianya akan membentuk batuan ya.
Yang mana proses ini mengambil masa beribu-ribu tahun ya, bukan sehari dua ya, beribu-ribu tahun. Oke, seterusnya batuan metamorfik. Oke, terbentuk apabila batuan igneous atau batuan sedimen terdedah kepada tekanan dan suhu yang sangat tinggi. Biasanya lebih keras daripada batuan asal yang membentuknya. Oh, ini. Maksudnya tadi batuan igneous, batuan sedimen ini dia apa? Dia akan terurai, ya, terurai. Kemudian dia bergabung, kedua-duanya membentuk satu batuan yang dikenali sebagai batuan metamorfik. Batuan metamorfik ini lebih keras daripada batuan asal yang membentuknya lah. Oke, proses pembentukan batuan. Nah, ini perlu kamu pahami di sini. Sebab inilah proses yang menyebabkan ketiga-tiga jenis batuan tadi itu terbentuk. Oke, kita lihat dari mana dahulu. Oke, pembentukan batuan igneous ya, batuan igneous. Oke, seperti yang cikgu nyatakan tadi, oke, batuan igneous ini dia terbentuk daripada magma yang menyejuk. Yang terkeluar daripada mantel tadi. Kemudian dia membentuk batuan. Bila dia beku, dia membentuk batuan yang dikenali sebagai batuan igneous. Oke, batuan igneous ini tadi dia akan naik ke atas permukaan bumi lah. Ya, mungkin akibat proses hakisan, maka dia telah naik ke atas permukaan bumi. Ya, melalui proses lulu, hawa ataupun hakisan. Oke, seterusnya batuan sedimen ya. Pemendapan bahan-bahan daripada sungai ataupun glasier ataupun angin tadi, dia akan membentuk batuan sedimen. Oke. Akibat daripada tekanan haba dan juga tekanan daripada permukaan bumi, ya, maka ianya akan membentuk batuan metamorfik. Ya, batuan metamorfik ini daripada batuan sedimen ataupun batuan igneous. Oke, batuan morfik ini dia balik kepada melebur, dia melebur, naik balik. Nampak dia punya proses. Oke. Nah, kalau kita tengok carta ini, maksudnya proses ini cycle ini, dia dalam bentuk pusingan bulatan. Oke, dia akan berlaku berulang lah ya. Pada igneous jadi sedimen, metamorfik, dia naik. Oke, inilah proses pembentukan batuan yang ada dalam muka bumi pada hari ini. Oke. Kita pergi kepada 9.3 yaitu proses utama bumi. Oke, apa sebenarnya yang berlaku di dalam bumi kita? Selama ini kita tidak ambil kisah kan? Oke. Proses bumi, permukaan bumi ya terbentuk melalui dua proses yaitu eksogen dan juga endogen. Oke, permukaan bumi yang kamu lihat pada hari ini sebenarnya telah berlaku beratus tahun atau berjuta tahun dahulu. Ya, ianya telah berlaku beratus tahun dan juga berjuta tahun dahulu. Oke. Jadi, apa dia proses eksogen dan juga endogen ini? Oke, eksogen bermaksud proses yang berlaku di atas permukaan bumi. Contohnya proses lulu hawa, akisan, susutan jisim, susutan darat, angkutan ataupun pengenapan. Oke, benda-benda yang berada di atas muka bumi ini dia akan melalui proses lulu hawa, akisan, ya. Itu yang dinyatakan di situ. Oke, kita akan lihat proses lulu hawa. Oke, proses lulu hawa merupakan satu proses pemecahan dan penguraian atau perebutan batuan akibat perubahan suhu, air hujan, tindak kernpros, dan juga mikroorganisme. Sebab itu kalau kamu nampak batuan ini kalau terlalu suatu masa yang lama, ya, dianya akan pecah ataupun merekah ataupun dia membentuk bentuk-bentuk yang
mana pada asalnya bukan seperti itu, ya. Nah, disebabkan oleh air hujan, angin, oke. Jadi dia punya rupa bentuk telah berubah ya, akibat proses luluh hawa. Oke, hakisan. Hakisan merupakan proses penghausan yang dialami oleh permukaan bumi akibat tindakan ejen-ejen yang bergerak seperti air, angin, dan juga ombak. Oke, di kawasan pantai kita boleh melihat ya proses ini dengan jelas. Ya, batuan-batuan itu kamu nampak ada lubang ya, ada dalam bentuk gerbang. Oke. Oke, selain daripada di kawasan lautan, ia juga boleh dilihat di kawasan padang pasir. Ya, kawasan padang pasir. Tetapi kalau kawasan padang pasir bukan disebabkan oleh air, tetapi disebabkan oleh angin. Oke, begitu juga di kawasan sungai, di mana ada air yang bergerak. Kita boleh nampak keadaan batuan yang terdapat di sana telah terhakis. Oke. Jadi proses ini akan berlaku sepanjang masa. Jadi akhirnya mungkin 1000 tahun, 2000 tahun, atau beribu-ribu tahun akan datang, maka bentuk itu akan hilang lah. Ya, akan pupus sebab dihakis. Oke, proses hakisan ini bukan membesarkan uh, batu tersebut. Ia hanya akan menipiskan. Ya, dia akan kasih nipis. Nah, jadi lama-lama dia akan hilang. Contohnya gerbang yang ini ya, dalam gerbang ini lama-lama dia akan nipis-nipis, akhirnya dia akan patah dan jatuhlah. Ya, seperti ini. Kan? Oke. Oke, susutan jisim dan susutan darat. Nah, ini pula melibatkan pergerakan tanah dari atas cerun ke bagian bawah akibat daya tarikan graviti. Nah, contoh yang paling mudah ialah kejadian tanah runtuh. Oke, kejadian tanah runtuh ini disebabkan oleh inilah tarikan graviti. Ya, akibat tindakan manusia yang mungkin telah mengubah kawasan tersebut, menyebabkan kawasan tersebut terdedah kepada tanah runtuh, terutama sekali akibat proses pembalakan. Jadi contoh ini kamu biasa dengarlah, biasa lihat ya di dalam television. Seperti yang berlaku baru-baru ini di negeri Kedah kan. Apabila kawasan ini sudah gondol atau botak, apabila hujan turun dengan lebat, kawasan ini sudah tidak ada tadahan ya, tidak ada yang menada. Sebab yang menada ini adalah tumbuhan. Kan? Oke. Jadi tumbuhan itu kalau sudah digondol, sudah ditebang, jadi air itu akan turun terus masuk ke permukaan tanah. Kalau dia punya kuantiti terlalu banyak, maka dia akan jadi berat. Kemudian dia menyebabkan tanah runtuh lah. Oke, seterusnya angkutan dan juga pengenapan. Oke, bahan-bahan yang telah diluluh hawa atau terhakis akan dibawa oleh agen-agen seperti aliran air, angin ombak, dan juga glasier. Oke, bahan-bahan tersebut akan dienapkan apabila laju agen telah menjadi perlahan. Ini di kawasan sungai. Ya, selepas berlaku banjir, kamu akan nampak pasir itu akan berkumpul pada suatu tempat. Nah, kamu nampak sungai itu sudah semakin jadi cetek. Oke. Begitu juga kalau di kawasan padang pasir ya, dikumpulkan. Nah, kalau berlaku lagi air yang deras, dia akan pindahkan lagi secara perlahan lah. Oke. Jadi ingatlah proses ini berlaku bukan sehari 2 hari ya. Berlaku beratus tahun dahulu ataupun beribu-ribu tahun. Oke, seterusnya proses endogen. Kalau eksogen tadi maksudnya berada di atas permukaan bumi. Tapi kalau endogen ini pula proses yang berpunca daripada bagian dalam bumi. Yang mana yang kita tidak nampak. Oke, ianya akan mengubah permukaan bumi. Contoh proses olakan mantel, aktiviti magma, dan proses pergerakan kerak bumi ataupun plat tektonik. Oke, tahukah kamu ya, kalau kamu lihat peta bumi ini, kita dapati bahwa
Kawasan bumi kita ini ya, kalau kita nampak merupakan macam puzzle ya, macam puzzle. Nah, yang mana kalau kita cantumkan, ianya boleh bercantum. Contohnya benua Afrika itu dengan Amerika Selatan itu, apabila kita gunting dia, kita kasih dekat, seolah-olah satu masa dahulu adalah permukaan yang bercantum. Nah, itu memang betul. Ya. Oke, bagaimana dia boleh terpisah? Karena proses olakan mantel tadi. Ya, aktiviti magma dan juga proses pergerakan kerak bumi. Nah, inilah yang menyebabkan berlakunya gempa bumi lah pada kalau kamu dengar. Macam mana gempa bumi itu berlaku. Oke, apakah dia proses olakan mantel ya? Oke, suhu yang tinggi di dalam bagian mantel dan juga teras bumi menghasilkan arus perolakan di lapisan astenosfera. Oke, arus-arus ini berupaya menggerakkan kerak bumi. Nah, ini, Pak, di dalam carta gambar ini ada arus tuh, ya. Nah, dia akan bergerak. Apabila dia bergerak secara langsung, permukaan atas itu akan ikut bergerak, ya. Nah, proses ini masih berlaku ya sehingga hari ini. Cuma proses ini tidak berlaku sekerap kecuali di kawasan gempa bumi lah. Oke, kalau proses ini berlaku dengan kerap, maksudnya keraplah berlaku gempa bumi. Oke, proses pergerakan kerak bumi ya. Kalau kamu ingat tsunami Aceh ya. Oke, tsunami Aceh yang berlaku pada tahun 2004 ya. 2004 dahulu. Yang mengakibatkan ratusan ribu meninggal dunia ya. Oke, berpuluh-puluh negara terlibat. Ini yang menyebabkan gempa bumi itu ya. Bila berlaku pergerakan kerak bumi, oke, maka ia akan menghasilkan gempa. Yang akan menghasilkan gempa. Oke, menurut teori plat tektonik, kerak bumi dibagikan kepada beberapa keping plate ya. Oke, plate ini sentiasa bergerak, menyebabkan proses pertembungan dan pencapahan yang menghasilkan pelbagai bentuk bumi serta hanyutan benua. Oke, ini dia bergerak nih. Ini turun, ini naik. Sebab itulah, bila ini bergerak, maka sudah pasti gempa bumi akan berlaku. Kalau dia berlaku di kawasan laut, itulah berlaku tsunami. Oke, yang seterusnya aktiviti magma. Oke, gunung berapi adalah satu lohong ya dari dalam kerak bumi yang membolehkan magma yang cair dan panas keluar melaluinya dalam bentuk letusan yang kuat. Oke, bahan-bahan letusan tersebut akan tertimbun di sekeliling cerun lohong dan membentuk kon gunung berapi. Ini gunung berapi. Oke. Jadi ada dua proses yang berlaku di dalam bumi ini, yaitu eksogen yang berlaku di atas muka bumi dan juga satu lagi proses endogen. Kedua proses ini untuk pengetahuan pelajar ianya berlaku berterusan sehingga hari ini. Jadi penerangan cikgu untuk dua topik ini itu saja. Oke, sebenarnya kamu boleh Google ataupun YouTube untuk mendapatkan penerangan yang lebih jelas lah tentang proses endogen dan juga eksogen tadi. Oke, jadi untuk hari ini itu saja tutorial cikgu. Oke, nanti cikgu akan share di dalam cikgu punya YouTube. Oke, mohon pelajar rujuk dan juga ambil perhatian lah apa yang cikgu sampaikan hari ini. Oke, itu saja untuk hari ini. Oke, kita akan jumpa lagi pada sesi PDP akan datang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.